Okay guys, sana tu darat. Sekarang kita di sini. Sana tu Thailand guys. Tak tahu nama pulau dia apa, tapi tu pulau tu negara Thailand ya. Sekarang kita tak tahu kat pulau apa. Sana tu oh, gorila sana tu. Ini sana 10 gorila. Sekarang kita di sini tak ada gambar, tak dapat gigi lane view forest kat sini. Guys,